Masukkan. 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 Nah, lagi masukkan. Hey. Hey. Sini, sini, sini. Tak payah, tak payah serve, tak payah serve. Masukkan. Step, step. Bukan. Ha. Ha, lagi. Good, lagi. Good, lagi. Good. Ha. Dia. Okey, ke pinggang tu bawa. Ha gitu. Bukan. Dan pinggang. Pinggang, sap. Ni jalan sap. Sap, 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 sap. Bukan, bukan sepak. Sap. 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 Sap.